tahun 1983. Menurut sumber daripada agensi Entidadah Kebangsaan setakat Mac 2024, seramai 121,170 orang telah pun dikenal pasti terlibat dengan penyalahgunaan dadah. Pindaan yang dicadangkan ini bukan sahaja perubahan kosmetik, tetapi juga mewakili satu perubahan fundamental dalam cara kita memahami, merawat dan memulihkan individu-individu yang mengalami ketagihan dan penyalahgunaan dadah serta bahan. Pertama sekali, kita perlu mengiktiraf kepentingan mengemaskini istilah yang digunakan dalam akta ini. Pindaan ini meluaskan skop daripada hanya menangani penagih dadah kepada penagih dadah atau bahan dan penyalahguna dadah atau bahan. Perubahan ini mengakui pelbagai jenis bahan yang boleh membawa kepada ketagihan dan penyalahgunaan yang mencerminkan realiti semasa masalah ketagihan yang melangkaui narkotik tradisional. Definisi yang lebih luas ini adalah penting untuk mencipta program rawatan dan pemulihan yang lebih progresif dan holistik. Perkara kedua pula mengenai salah satu aspek penting dalam pindaan ini, iaitu mengenai pengukuhan peranan kehakiman dalam proses rawatan. Di bawah Seksyen 6 yang baru dan pengenalan Seksyen 6A di mana magistrate diberikan garis panduan yang jelas untuk memerintahkan individu menjalani rawatan dan pemulihan berdasarkan syur pegawai pemulihan. Datuk Speaker, masalah penagihan dadah ini bukanlah masalah yang disiplin ataupun salah laku semata-mata, tetapi sudah menjadi masalah kesihatan yang memerlukan bantuan dalam aspek perubatan. Ya, penyalahgunaan dadah itu berpunca daripada salah laku yang didorong oleh pelbagai faktor persekitaran dan rakan sebaya, tetapi bila penyalahgunaan dadah ini atau bahan ini dilakukan berulang kali dengan sengaja ataupun dengan alasan suka-suka, inilah yang akan mendorong kepada masalah kesihatan, iaitu ketagihan. Maka khidmat pegawai perubatan yang terlatih diperlukan untuk menilai dan merancang program ataupun kaedah yang sesuai untuk membantu individu-individu yang mengalami masalah kesihatan ketagihan. Perkara ketiga yang ingin saya bangkitkan di Dewan yang mulia ini ialah mengenai Seksyen 8. Pindaan Seksyen 8 yang menggariskan prosedur untuk rawatan dan pemulihan secara sukarela yang merupakan langkah progresif ke arah menggalakkan individu mendapatkan bantuan secara proaktif. Apa yang penting dalam pindaan ini adalah tentang individu bawah umur, di mana penagih bawah umur ini menerima penjagaan yang sesuai dan ibu bapa atau penjaga mereka terlibat secara aktif dalam proses pemulihan mereka. Kalau kita nak mengharapkan penagih dadah ini untuk tampil secara sukarela, mungkin sukar untuk berlaku. Tetapi jika ibu bapa penjaga yang tampil menghantar anak-anak mereka secara sukarela, itu mungkin boleh berlaku. Oleh itu, kita perlu wujudkan sebuah keadaan ataupun ruang yang boleh meyakinkan ibu bapa penjaga ini untuk menghantar anak-anak mereka secara sukarela. Saya percaya pendekatan ini bukanlah perkara baru. Maka saya ingin tahu apakah inisiatif ataupun program ataupun kaedah yang pernah digunapakai oleh kerajaan untuk membantu dalam usaha ini. Seterusnya, berkenaan dengan pusat pemulihan persendirian di bawah Seksyen 16 serta meningkatkan kapasiti infrastruktur pemulihan yang ada. Dengan membenarkan entiti persendirian mengendalikan dan menyediakan perkhidmatan pemulihan di bawah peraturan ketat, kita boleh meningkatkan ketersediaan pilihan rawatan dan mengurangkan beban pada kemudahan awam. Saya ingin mengambil contoh sebuah pertubuhan yang berdaftar di Jabatan Pendaftaran Pertubuhan Malaysia ROS bernama Organisation for Addiction Prevention, Treatment and Rehabilitation, OPTA, yang diketuai oleh Dr. Cindy Bidding yang berdaftar di Kuching, yang kini kiat melakukan aktiviti serta program pemulihan penagihan dadah dan program kesedaran belia di sekolah-sekolah terutama di kawasan Mas Gading. Mas Gading ingin tanya, adakah dengan penguatkuasaan Seksyen 16 yang baru ini nanti, adakah mana-mana pertubuhan berdaftar dengan ROS perlu memohon kelulusan khas daripada Menteri untuk menjalankan operasi mereka, serta apakah syarat-syarat utama untuk menubuhkan pusat pemulihan persendirian ini? Selain itu, apakah inisiatif kementerian untuk membuka atau menambah jumlah pusat perkhidmatan pemulihan persendirian serta mempegiatkan dan menambah baik pusat pemulihan persendirian yang sedia ada di negara kita? Saya percaya penubuhan pusat khidmat bersama-sama dengan pusat pemulihan seperti yang dinyatakan dalam pindaan kepada Seksyen 10 mampu menyediakan perkhidmatan penjagaan dan sokongan khusus dan memenuhi pelbagai keperluan penagih dan penyalahgunaan dadah atau bahan. Rawatan dan pemulihan yang efektif boleh mengurangkan kos jangka panjang yang berkaitan dengan ketagihan dadah dan bahan, termasuk kos penjagaan kesihatan, kehilangan produktiviti dan kos sosial jenara serta pemenjaraan. Meskipun demikian, dalam membahaskan aspek rawatan dan pemulihan, tiada yang lebih bermakna selain daripada pencegahan dan mencegah penagihan dadah atau bahan daripada berlaku. Mas Gading ingin menegaskan pentingnya kawalan akses dadah serta bahan terlarang di internet, kawalan sempadan,
mempergiatkan optapis khas, kempen kesedaran di sekolah-sekolah dan juga kuat kuasa undang-undang berkaitan bagi menumpaskan sindiket pengedaran dadah maupun bahan terlarang ini. Pendek kata, prevention is better than cure. Saya ingin membawa perhatian Dewan yang mulia ini tentang aktiviti penyeludupan dadah yang kian berleluasa terutama di kawasan sempadan Malaysia Indonesia. Kawasan saya sendiri di Mas Gading, sudah ramai penduduk-penduduk kampung yang datang dan mengadu pada saya untuk tentang kemasukan kenderaan-kenderaan terutamanya lori dan kereta pacuan empat roda yang keluar masuk melalui kampung mereka ke sempadan tanpa melalui pusat kawasan sempadan yang sah. Saya khawatir aktiviti penyalahgunaan dadah ini akan menjadi tidak terkawal, khususnya di kalangan belia, sekiranya kita tidak mengawal dan membendung kemasukan barangan terlarang ini. Natijahnya, pindaan akta penagihan dadah ini mewakili pendekatan yang komprehensif dan berwawasan untuk menangani ketagihan dadah dan bahan. Dengan mengemaskini istilah memperkukuhkan pengawasan kehakiman, menggalakkan rawatan sukarela, melibatkan keluarga dalam proses pemulihan, memperluas infrastruktur rawatan, meningkatkan profesionalisme pegawai pemulihan dan memperkenalkan hukuman yang lebih berat untuk ketidakpatuhan, besar harapan masing untuk melihat kerangka kerja yang lebih kukuh untuk menyokong individu dalam perjalanan pemulihan mereka. Mas Gading dengan ini menyokong RUU Penagih Dadah, Rawatan dan Pemulihan Pindaan 2024. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Mas Gading. Dipersilakan Yang Berhormat.